tubus, keluarkan skru, masukkan ke bagian dalam ni. So dia masuk dekat mana? Dia akan duduk dekat dalam lubang pasangkap ni. Okay, so prosesor masuk, masukkan dia punya bus, masukkan bolt and nut dekat bahagian dalam dia. Lepas tu baru kita akan masukkan dia punya disc dia, kiring dia. Alright, so macam mana cara nak guna dia? Pastikan piring ni jangan tergantung. Ha, contohlah kita pasang bawah ni tergantung. Ini kira kira tergantung ke tak? So kita gampatkan dia. Dapat, alright. Dia dah dapat. Macam saya cakap, jadi kita beli ni, dia full accessory. Dia ada screw, kita screwkan dia. Screwkan dia. Lagi banyak kita screw, lagi bagus. Kenapa lagi bagus? Sebab kita tak payah buat kerja 2-3 kali. Okay. Ha, kalau kita screw dua sahaja macam ni, kalau dia betul-betul ketat, biasanya screw tu akan loose lagi. Okay. So, dah ikat, saya ikat dua sahaja. Macam tu. Next, apa nak kena buat? Kita gunalah spanner lah. Eh? Ni size nombor 19. Ataupun kita boleh guna adjustable, boleh guna ratchet, boleh guna socket box. Ha? 17, 19 ni. Tak kisah lah. Saya mesti pakai tangan je. Lepas semua saya buka pakai tangan je. Betul lah pakai tangan kan? Haa, buka pakai tangan. So, kunci. Bila kita kunci, apa yang akan berlaku? Bolt and nut yang kita pasang tadi, okay, dia akan press batang shaft dekat bawah sehingga dia akan tercabut. Okay, ini namanya jet push tighter. Alright, maksudnya kalau balik nanti jumpa push tighter yang tak boleh keluar, melekat jet apa semua, inilah dia punya special tool dia. So, saya cadangkan sebelum nak buka, kalau ketat, ambilkan WD-40, spraykan dulu supaya kena minyak pincir sikit. Baru kita buka.